Seorang lelaki berkongsi rakaman dashcam yang memaparkan tindakan penunggang motosikal yang disyaki cuba melakukan jenayah samun. Menerusi rakaman tersebut, suspek dilihat mengekori pemilik dashcam dan cuba melakukan helah supaya pemilik kenderaan berhenti dan keluar daripada kenderaan. Namun usaha suspek gagal apabila pemilik dashcam enggan keluar dan hanya duduk di dalam kenderaan. Tonton dan perhatikan taktik suspek supaya tiada yang menjadi mangsa mereka.